tengah untuk ayat macam mana yang saya nak sebut pada petang ni. Kita kena lihat talian hayat kita siapa sekarang? Ketua wanita? Boleh jawab tak talian hayat? Siapa lah ni? Nak jumpa siapa? Ada apa hal nak jumpa siapa? Ahli parlimen dah? Ada dah? Tak ada. Jadi kita kali ni betul-betul kena bismillahirrahmanirrahim balik ni jumpa ketua-ketua cawangan yang mana tak hadir, ketua wanita yang mana tak hadir, minta bagi wanita ni bercakap daripada ahli-ahli wanita, ahli-ahli pemuda, puteri, cawangan, cerita benda yang sebenar. Pasal apa kita nak bagi Datuk Sahak ni menang? Sebab banyak benda yang dah tertinggal, banyak benda yang masih belum dilaksanakan, banyak benda yang patut telah dibuat 5 tahun yang lalu, banyak benda yang telah dibuat sebelum ini dah tertangguh. Jadi kenapa kita tak mau bagi peluang sekali kepada Datuk Sahak? Apa salah dia? Kalau salah dia, bagi tahu hari ni. Saya selaku bapa angkat tahan belakang. Sat lagi wakil saya kena bagi nombor ataupun ambil nombor telefon saya. Ada tak puas hati apa tentang Datuk Sahak sebelum ini? WhatsApp telefon saya. Kita selesai sebelum 12 hari bulan. Jangan terjemahkan Datuk Sahak 12 hari bulan. Kami tak mahu dia adik haji. Sebab dia gini, gini, gini. Tak mahu. Saya punya perangai, kita selesai sebelum 12 hari tersak. Boleh ya? Kita punya perangai. Kalau segan dengan dia, hubung saya. Saya akan berada di sini sampai keluar keputusan. Saya akan berada di sini. Saya akan berada di Dun Bayu sampai keluar keputusan siang dan malam. Saya akan membantu dia habis-habisan untuk bagi peluang kepada dia menunjukkan kepada kita dia boleh membantu rakyat di Dun Bayu. Tapi saya nak pesan di depan-depan dia ni, kalau dia tak boleh buat kerja, dia tak boleh bantu, dekat sepenggal ni je lah. Dekat sepenggal je. Kita cakap depan. Saya bisa dah jadi OK rakyat, bisa dah beralami benda ni semua. Kena pesan dekat dia elok-elok. Nak jadi OK rakyat bukan kerja senang. Bukan boleh duduk di rumah lena macam orang ingat OK rakyat. Tak boleh. Wakil rakyat ni kerja dia banyak. Nombor satu, dia kena ada pejabat, dia kena ada pegawai, dia pastikan hari apa dia ada di pejabat, dia kena ada. Lepas tu bila orang panggil, dia kena hadir. Bukan takat nak panggil dia mai tengok jenazah. Saya tak mahu. Kalau takat nak panggil jadi wakil rakyat hadir untuk tengok jenazah tu, ha? Bukti mu, mu jadi wakil rakyat. Mu nak jadi, hak tu memang kena buat. Hak yang penting untuk rakyat tu kena buat lagi penting. Nak kena tengok daripada segi ekonomi, nak kena tengok daripada segi pelajaran anak-anak mereka, nak kena tengok daripada macam mana kita nak bantu mereka ni, apa yang boleh kita nak bantu. Jangan bila lah ni mari semua boleh dan jadi wakil rakyat esok tak boleh. Betul tak? Saya jenis bercakap depan tu. Dia kesal, dia kata haji mungkin lah suka kata kat aku. Bukan, aku kena pesan siap-siap sebab nak pergi dia mauli ni 12 ni. Dia mahu duk tengok muka aku ni. Haji dah janji lah. Tok sahabat tak betul bagi tahu. Saya nak call dekat presiden. Saya nak beritahu presiden, Tok sahabat tak boleh lah. Bagi dia di Bayu politik. Dia mahu duk merongok dah. Macam-macam yang ni tak boleh, yang ni tak boleh. Tapi kalau dia elok pun wasap lah. Haji, Datuk sahabat bagus lah. Dia tengok kami wanita. Peruntukan yang dapat 300 ke 500 ribu dia bagi kepada wanita juga buat program. Wanita kena ingat, kalau bukan wakil rakyat daripada BNPH ni, siapa nak bagi duit kita nak buat program? Lah ni dapat duit daripada mana nak buat program wanita? Dapat tak? Tak ada. Kenapa nak aku? Mimin lah. Mimin lah. Betul tak? Abang-abang? Kenapa nak aku? Wakil rakyat yang ada duit. Kami pun bukan duit kami. Duit kerajaan. Tu kita nak bagi, kita menang. Kita merintah apa ni, Kedah. Menteri besar daripada BNPH. Bayangkan bisa jadi pegawai menteri besar tu. Dia tahu lah menteri besar punya pertukaran berapa kan. Bukan 10 juta. Lebih kan, tahu tak? Lebih. Masa itu baru kita nampak, oi, untung kita undi Datuk Sahak tu. Kalau Datuk Sahak tak menang tu, tak merintah BNPH, kurang satu kerusi. Nampak? Satu kerusi Datuk Sahak ni amat berharga untuk kita menubuhkan kerajaan. Jangan ingat kata takat Datuk Sahak seorang ni,
Tak jadi deh, jangan. Penting. Saya di Perak dulu pun macam tu. Satu kerusi lah. Merintah tadi, gedi. Duk baca, siapa nak lompat, siapa nak lompat. Ha. Kita bagi. Sebab apa? Kita sayangkan parti. Kita sayangkan anak cucu. Dan kita terima kasihkan kepada UMNO Barisan Nasional ni. Kerana anak cucu kita akan mendapat apa yang kita dapat.